Kalau kan di spa, itu kan memang spa. Pek, tadi orang cakap kalau dah menang, kalau dah menang tak payah perform. Pek nak sebut jangan sambung lah. Okay, nama sama. Pek, patut stop. Pek, jangan disambung. Nama dia sama, nama sama tau, Saiful sebenarnya. Nama sama. Jangan pecah lubang. Macam mana boleh? Alan? Saiful Azlan. Jangan mana Zek? Jangan pecah lubang. Di mana Zek? Zek? Mana Zek? A datang awal, Z tinggal belakang. Oh banyaklah Z. Hari-hari datang punya lagu tu memang pemalas betul lah. Entahlah kena pasir.